Adik Syatira Firzana binti Syahril telah memilih sampul bernama 9. Sila bacakan hadis 1. Hadis yang pertama, niat innamal a'malu binniat. Sesungguhnya amalan itu disertai dengan niat. Sila bacakan hadis 6. Hadis yang keenam, sedekah kullu ma'rufi sadaqah. Setiap kebaikan adalah sedekah. Sila bacakan doa selepas makan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muhsinin. Segala puji bagi Allah yang telah memberi kami makan dan minum dan menjadikan kami orang-orang Islam. Amin. Sila bacakan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma astah alaina himmataka wa syu alaina mirza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okey, terima kasih. Sekian, terima kasih.